ومر وبقيت هاجر وابنها إسماعيل قرب هذا النبع الماء. ثم مرت قبيلة من قبائل العرب اسمها قبيلة جرهم، وهم يعرفون أن تلك الناحية ليس فيها ماء، فلما وجدوا عندها الماء استغربوا، فاستأذنوا من هاجر أن يشربوا من هذا الماء ويشربوا دوابهم، فأذنت لهم. ثم رأوا أن هذا الماء ينبع بكثرة، ليس أنه شيئا قليلا، بل يوجد ماء كثير، فاستأذنوا منها أن يبقوا هناك، فبقوا هناك. فترعرع إسماعيل ضمن قبيلة جرهم العربية، فتعلم منهم العربية، وكان طفلا صغيرا رضيعا، ثم نشأ بينهم وترعرع وتعلم العربية منهم. Jadi setelah itu ya, Hajar beserta Ismail, mereka berdua itu tetap tinggal di situ. Jadi di dekat sumur Zam-Zam tadi. Kemudian ya, datang kabilah atau suku yang dinamakan dengan suku Jurhum, yang mana suku Jurhum tersebut ya melewati daerah tersebut, dan mereka tahu bahwasanya di daerah yang ditinggali oleh Hajar dan Ismail itu tidak ada air sama sekali. Ketika mereka mendapati Hajar dan Ismail di situ ada airnya, di daerah tersebut ada airnya, mereka itu terkejut, mereka itu kaget. Mereka meminta izin kepada Hajar untuk mengambil air tersebut, untuk meminum air tersebut, dan untuk memberikan minum kepada hewan-hewan tunggangan mereka. Kemudian ya, karena air yang memancar itu sangat banyak sekali ya, sangat banyak sekali, akhirnya kabilah Jurhum ini ya, meminta izin kepada Hajar untuk tinggal di daerah tersebut, meminta izin kepada Hajar untuk tinggal di daerah tersebut, dan oleh Hajar itu diizini. Akhirnya Nabi Ismail itu masa kecilnya ya, beliau itu hidup di antara kabilah Jurhum ini. Jadi Nabi Ismail, beliau itu belajar bahasa Arab ya, dari orang-orang kabilah Jurhum ini, karena kabilah Jurhum ini merupakan kabilah Arab. ومنذ ذاك الحين وصارت مكة مأهولة بالسكان. Dan semenjak itu Makkah itu menjadi banyak penduduknya. والله تبارك وتعالى أراد أن يضرب مثالا لبيان أن الأنبياء يسرعون في تنفيذ أوامر الله عز وجل، وهمهم رضا الله، ولا يهتمون لكلام الناس. Jadi melalui peristiwa tersebut Allah ingin menjelaskan bahwasanya para nabi itu, mereka itu sesegera mungkin melaksanakan perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dan yang mereka tuju itu hanyalah ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tujuan mereka melakukan itu ya hanya karena Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan karena perkataan orang lain. وأنهم يسرعون في تنفيذ أوامر الله عز وجل. Jadi mereka itu bergegas untuk melaksanakan perintah dari Allah. فقد أمر الله تبارك وتعالى إبراهيم
بذبح ولده إسماعيل. Jadi Allah memerintahkan kepada Nabi Ibrahim untuk menyembelih putranya Sayyidina Ismail. وذلك لهذه الحكمة وهي إظهار كمال انقياد إبراهيم وإسماعيل لله تعالى. Dan itu tujuannya untuk menunjukkan kesempurnaan tunduknya Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, atau kesempurnaan ketundukan beliau berdua kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. ورأى إبراهيم في المنام رؤية وأنه يذبح ابنه إسماعيل ورؤيا الأنبياء وحي. Jadi Nabi Ibrahim itu bermimpi dalam tidurnya untuk menyembelih Sayyidina Ismail, dan mimpi para nabi itu adalah wahyu. فما أن استيقظ من النوم سيدنا إبراهيم إلا وأسرع لتنفيذ ما أمره الله تبارك وتعالى به بدون تردد. Jadi ketika beliau bangun dari tidurnya, beliau itu bergegas untuk menjalankan perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala tanpa ada keraguan sama sekali. وقد قال إبراهيم لإسماعيل وكان بعد إسماعيل لم ينبأ، لكن إبراهيم كان نبيا، قال له انطلق فنقرب قربانا إلى الله عز وجل. يعني انطلق، يعني اذهب معي، انطلق معي، اذهب معي حتى نقرب قربانا لله عز وجل. Jadi ya, Nabi Ibrahim itu berkata kepada Ismail, ya, Nabi Ismail ketika itu belum diangkat menjadi nabi. Beliau berkata, "Intolik, ya, pergilah bersamaku. Kita akan mempersembahkan sebuah kurban kepada Allah Subhanahu wa ta'ala." فأخذ سيدنا إبراهيم سكينا وحبلا ثم انطلق مع ابنه إسماعيل. Jadi Nabi Ibrahim mengambil pisau dan juga tali, kemudian beliau itu pergi bersama Nabi Ismail. وقد قيل بعضهم قال أن الذبيح هو إسحاق، لكن هذه الرواية غير ثابتة. الثابت أنه إسماعيل. Dan telah diriwayatkan, الأشهر أنه إسماعيل. Dan telah diriwayatkan bahwasanya yang disembelih itu adalah Ishak. Akan tetapi ini tidak kuat, riwayat ini tidak kuat, ya. Yang paling kuat bahwasanya yang disembelih itu adalah Nabi Ismail. ومكة حولها جبال، فلما انطلقا وصلا إلى الجبال، إلى بعض جبال مكة، فقال إسماعيل لأبيه: يا أبت أين قربانك؟ فأخبره أبوه إبراهيم: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. فكان جواب إسماعيل عليه السلام في غاية السداد والطاعة لأبره إبراهيم. قال: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Jadi ya, daerah Mekah itu dikelilingi dengan gunung-gunung. Ketika beliau Nabi Ibrahim dan Ismail ini pergi meninggalkan Mekah, ya, beliau berdua itu sampai ke salah satu gunung di sana. Kemudian Nabi Ismail bertanya kepada Nabi Ibrahim, "Wahai ayahku, di mana kurbanmu?" Kemudian Nabi Ibrahim berkata kepada Nabi Ismail bahwasanya beliau itu bermimpi, ya, diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih Nabi Ismail.
Kemudian Nabi Ismail itu beliau langsung apa? Langsung menjawabnya, dan beliau itu tidak menolak. Dan beliau itu tidak menolak bahwasanya beliau itu ya mempersilahkan ayahnya Nabi Ibrahim untuk menyembelihnya. Jadi di situ mengatakan apa? If'al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Lakukanlah wahai ayahku apa yang diperintahkan kepadamu, insyaallah engkau akan mendapatiku sabar. Nah, ولما وصل إلى المكان الذي أمر الله فيه إبراهيم أن يذبح فيه في ذاك المكان ابنه إسماعيل، وأراد أن يذبحه، قال له إسماعيل: يا أبتي اجعل لي وثاقا، يعني اربطني به، واحكم رباطي، يعني كي لا أضطرب، واكفف عني ثيابك، يعني أبعد ثيابك عني حتى لا ينتضح عليك من دمي فتراه أمي فتحزن، وأسرع مر السكين على حلقي ليكون أهون للموت علي، فإذا أتيت أمي فاقرأ عليها السلام مني. يعني انظروا كيف أن إسماعيل يساعد بتنفيذ ما أمر به أبوه إبراهيم من ذبحه، وكيف كان مسلما مطيعا لأبيه غاية التسليم، لا ومن غير اعتراض. وكيف أنه كان يفكر بأمه كي لا تحزن، وطلب منه أن يقرئها السلام، قال: فإذا أتيت أمي فاقرأ عليها السلام مني. فأقبل سيدنا إبراهيم يقبله برأفة وحنان، يقبله ويبكي ويقول: نعم العون أنت يا بني على أمر الله عز وجل. Jadi ya, setelah mereka berdua, beliau berdua itu sampai di tempat yang diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih Ismail. Nabi Ismail ini berkata kepada Nabi Ibrahim: wahai ayahku, ikatlah tubuhku. Jadi diikat, sehingga dengan itu nanti dia itu tidak akan apa? Tidak akan berguncang, tidak akan bergerak-gerak. Sehingga dengan itu dia itu tidak akan bergerak-gerak. Kemudian beliau juga berkata kepada Nabi Ibrahim untuk menjauhkan baju Nabi Ibrahim agar tidak terkena darah Nabi Ismail, karena ditakutkan oleh Nabi Ismail jika ibunya nanti melihat baju Nabi Ibrahim berlumuran darah, dia nanti akan sedih, ibunya nanti akan sedih. Kemudian ketika menyembelih Nabi Ismail ya, nanti ketika menyembelih di lehernya ini, Nabi Ismail meminta dengan cepat, jadi agar kematiannya itu bisa lebih mudah. Kemudian ya, Nabi Ismail juga berkata kepada Nabi Ibrahim untuk menyampaikan salam kepada ibunya Hajar. Jadi dari sini ya, dapat kita ambil bahwasanya Nabi Ismail di sini beliau itu sangat patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Dia sangat taat kepada ayahnya,
dia itu sangat patuh terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah kepada ayahnya. Kemudian di situ juga beliau itu apa? Mengatakan kepada ayahnya Nabi Ibrahim ya, agar menjauhkan bajunya itu agar tidak terkena darah Nabi Ibrahim. Beliau itu sangat mempedulikan ibunya, jadi agar ibunya itu tidak sedih, seperti itu. Kemudian beliau itu juga meminta Nabi Ibrahim untuk menyampaikan salam Nabi Ibrahim kepada ibunya Hajar.